Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadila Yusof menyarankan supaya program berbentuk sukan dan riadah perlu diperluas. Menurutnya, program sedemikian mampu menggalakkan budaya hidup sihat selain memupuk perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di negara ini. Ini merupakan satu perkara yang begitu sehat sekali. Dan tanpa kita sedari, ini juga sebenarnya boleh memupuk semangat perpaduan di kalangan masyarakat kita. Yang begitu penting sebagai asas untuk kekuatan sebuah negara ialah perpaduan. Dan sebab itu saya kira program ini patut banyak diadakan. Beliau ditemui media pada sesi Flag Off Larian Skor Marathon 2024 di Putrajaya.